Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ni, Ayung nak kongsikan resipi cara-cara membuat mi goreng Maggi basah yang amat simple dan cepat dimasak. Untuk kali ini, Ayung hanya menggunakan telur saja untuk bahan rencahnya. Tapi rasanya amat padu sekali. Mi goreng ini amat sedap dimakan waktu panas-panas. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya. Di sini Ayung gunakan 3 paket Maggi, 2 biji telur, 1 ulas bawang putih, 1 biji bawang besar saiz kecil, sedikit garam dan sedikit serbuk perasa, sedikit perahan air limau nipis, 2 sudu besar kicap soya, 2 sudu besar sos tiram, 2 sudu besar sos tomato, 5 biji cili padi Thailand, 1 biji tomato dan sedikit sawi pak choy. Mula-mula kita masukkan Maggi ke dalam sebuah bekas. Dan kita rendam Maggi dengan air panas supaya Maggi kita lembut. Kita kacau rata. Kemudian bila Maggi telah agak lembut, kita boleh tapis dan toskan. Bilas dengan air sejuk supaya Maggi kita menjadi kenyal. Untuk rencahnya, bawang besar Ayung mayang nipis, bawang putih Ayung cincang halus, cili padi merah Ayung gunting halus, sayur sawi pak choy Ayung potong kecil. Ayung asingkan batang dan sayurnya. Tomato juga Ayung potong kecil. Tumis bawang putih dan bawang besar dengan sedikit minyak sehingga kekuningan dan naik bau. Kemudian kita boleh masukkan cili padi Thailand. Masukkan sos tiram, sos tomato, dan kicap soya. Gaul rata.
masukkan 1 cawan air. Kemudian boleh masukkan serbuk perasa dan garam. Perisakan kod cita rasa masing-masing. Dan Ayun juga perahkan sedikit air perahan limau nipis. Kemudian boleh masukkan tomato. Kemudian kita pecahkan 2 biji telur dan gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan batang sawi dulu. Masukkan Maggi yang telah kita celur tadi. Kita gaul rata. Dan akhir sekali masukkan bahagian daun sayur sawi. Dan tak perlu masak terlalu lama kerana Maggi kita sudah masak. Alhamdulillah, siap dah Maggi goreng basah kita. Menu yang amat simple dimasak, sedap dimakan. Terima kasih kerana sudi menonton. Dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Selamat berpuasa buat rakan-rakan yang beragama Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.